soalan pada hmm yang ah ha, apa yang tengok live ni Ya. Yeah. Nama dia Mak Dia Gani. Mak Dia. Mak Dia Gani. Ya. Yeah. Datuk berani ke Kondem Nazri ada berani ke? Dia tanya apa dia pasal berani? tak berani? Kita kalau nak kondem, benda betul kita kondem. Benda tak betul kita tak boleh kondem. Contoh dia. Hmm. Kan? Apa tindakan Nazri yang kita patut kondem? Yang patut kita kondem daripada seorang yang berprinsip akhirnya dia mengangkat manusia durjana bernama Hishamuddin yang lebih rendah maruah dan martabat dia nak jadi perdana menteri. Yang itu kita kondem. Kalau dia calonkan diri dia jadi perdana menteri, aku lebih rela duduk di bawah Nazri Aziz sebagai perdana menteri daripada Hishamuddin bongok ni. Betul tak? Hmm. Tapi ada dia cakap yang betul. Dia tak bersetuju kita angkat Anwar Ibrahim. We got to respect his principle. Dia tak setuju angkat Anwar Ibrahim. Yang tu kita sokong lah. Betul tak? Yeah. Tetapi tak bermakna kau tak nak Anwar Ibrahim, kau kena pilih Syamudin. Yang tu aku tak setuju. Eh, Bukan masalah aku tak nak condemn. Buat apa, apa kita nak bazir masa? Ada benda dia cakap betul. Ada benda dia cakap tak betul. Yang tak betul, kita cakap tak betul. Yang betul, dia tak nak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Sebab dia boleh nampak. What will happen to UMNO? Betul tak? So we got to respect. Apa yang penerian dia. Okay. Okay. Dia pun cakap kan, Dia bagi sokongan Kepada Isyam Bukan untuk jadi Perdana Menteri Itu dia yang cakap Tapi daripada surat Isyam ni Isyam mengatakan bahawa Dia disokong Oleh MP-MP daripada BN dan lain-lain ini Untuk membentuk kerajaan Antara Isauddin punya cakap dengan Nazri Aziz punya cakap hmm. aku lebih percaya Nazri Aziz. Maknanya, Isauddin ni hmm. dia dapat mandat daripada MP hmm. eh, untuk menolak Anwar Ibrahim contohnya. Hmm. Tapi dia tulis kat Tuanku kata ini MP MP ni setuju dia jadi perdana menteri. Tak kecelaka tu. Kan? Aku lagi percaya cakap Nazri. So, surat kepada yang di Pertuan Agong ni boleh kita anggap sah tak dari segi uh, perlembagaan parti apa? Tak ada. Dia surat sah ke tak sah ke kan? Tak penting. Mana-mana ahli parlimen dalam kerajaan hmm. kalau dia boleh mendapat 111 kerusi hari ni sebab ada 210. Hmm. Kalau ada 222 minimum mesti dapat 112 kerusi. Sebab hari ni ada 210 yang tinggal Dua dah meninggal dunia Maka seorang ahli parlimen Tak kira lah dia ni Presiden ke tak presiden ke Dia boleh diangkat menjadi Perdana Menteri Asalkan dia mendapat sokongan Daripada minimum 111 ahli parlimen Syahbudin masih boleh jadi Perdana Menteri Tak ada masalah Tetapi kalau dia jadi Perdana Menteri Sungguh pun dia mendapat sokongan 111 kursi. 111 kursi adalah satu jumlah yang stabil ke? Tak stabil. Betul tak? Jadi, tuanku boleh menggunakan discretion dia ataupun dia punya budi bicara. Sama ada nak membenarkan kerajaan baru dibentuk atau dia boleh prorok parlimen Gantung parlimen tu ha, Bagi parlimen bersidang Satu hari Dia buat titah ucapan diraja Ketika titah ucapan diraja tu Dia boleh umumkan terus Better memprorok parlimen ini Gantung So daripada tarikh Persidangan terakhir parlimen tu 6 bulan Boleh gantung Tak ada masalah Tuan aku boleh lantik kereta ke government dia boleh lantik Perdana Menteri Interim No problem Kena lantik orang yang nak selesaikan masalah Covid Kalau masalah Covid ni tak selesai Kalau masalah Covid ni diberikan kepada bahalur-bahalur Yang hanya tahu buat PKP, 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 PKP eh? Keputusan tak ada Angka makin naik Macam mana? Ubat COVID yang ada, dia rampas. Macam mana angka nak turun? Mestilah angka makin mencanak.